Polis mengeluarkan 447 permit ceramah atau program untuk kempen pilihan raya PRK Parlimen Tanjung Piai setakat semalam. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 75 permit dikeluarkan untuk Pakatan Harapan, 264 untuk Barisan Nasional, 99 Gerakan Berjasa 4 dan Bebas 5. Pontian Johor, Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Kamarudin Makdin berkata, pihaknya turut terima 28 laporan polis sepanjang tempoh berkempen selain mengambil kenyataan daripada 12 individu berhubung dakwaan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Salahuddin Ayub yang berucap berbaur hasutan di sebuah sekolah di Pontian 5 November lalu. Daripada maklumat yang kita peroleh, kita dapati kempen akan bertambah rancak lagi dan kita mengharapkanlah semua parti-parti yang bertanding supaya mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan di bawah Akta Pilihan Raya 1954, elakkan daripada sebarang provokasi-provokasi yang boleh mengganggu ketetapan awam. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Pontian. Bagaimanapun, ujarnya lagi, tiada sebarang tangkapan dibuat sepanjang tempoh kempen PRK dan tiada laporan berkaitan ceramah kempen tanpa permit yang dibuat setakat ini.